welcome back to my channel. Okay, hari ni macam yang pun tengok kat tajuk video ni, nak review pasal Scarlet Whitening. Okay, kali ni dia ada produk baru, aku baru tahu. Sebelum ni kan aku pakai dia punya body care, memang tahu dah, memang aku pakai yang tu je, sabun. Lepas tu kali ni dia ada shampoo and conditioner untuk rambut, so aku nak try. Dia ada dua jenis tau, macam biasa kotak dia. Lepas tu dalam dia dia ada dua bubble wrap lah, tapi aku dah buka, tapi saya je nak bubur balik. Dia ada conditioner satu warna pink ni. Maaf lah kalau kamera bergoyang sebab ada kucing yang duduk kat bawah ni. Dia pun memang macam tu. Aku ni duduk mana ni, Mai. Lepas tu ada shampoo satu warna biru macam ni. Lepas tu lagi satu macam biasa, dia memang akan sediakan stiker, boleh hampa tampai. Jangan risau kalau hampa nak beli, dia ada juga dia punya seller dia kat Malaysia. Hampa boleh tengok dia dekat Shopee Scarlet Whitening, IG Scarlet Whitening, sama je semua, semua Scarlet Whitening. So aku akan bagi link kat bawah, hampa boleh pergi tengok, ok? Dia punya produk ni dia ada dua je. So satu ni shampoo, ok, hampa boleh tengok. Jordanian Sea Salt. Ha, aku masalah sikit nak sebut benda tu. Ha, air garam. Ha, macam tu lah, shampoo. Satu lagi sama juga conditioner. So dua-dua ni hampa takkan confuse lah. Contoh kalau dia buat warna yang sama kan, so macam susah lah, mana satu shampoo, mana satu conditioner. So yang ni warna biru ni shampoo. Yang warna pink ni conditioner. Texture dia sama macam yang apa yang aku tunjuk dekat video ni. Ha, texture je memang lembut saja, light saja, tapi bila pakai dia memang buih penuh juga. Yang ni aku ada pakai dalam 3-4 kali macam tu, tapi still banyak lagi tau tak. Aku rasa aku dah pakai banyak lah, tapi still banyak. Aku pun tak faham. Lepas tu yang bestnya bau dia. Scarlet ni kalau apa, pasal bau dia apa jangan risau. Bau dia memang wangi gila. Tapi nak habam tak tahu. Dia macam bau macam bunga-bunga magnolia macam tu. Lepas tu macam bedok lah. Ha, macam tu. Tapi yang pasti wangi gila and memang lembut dalam pakai. Tambah-tambah lepas tu hampa pakai conditioner. Sebab function dia, okay, aku cerita pasal function dia dulu lah. Yang shampoo ni, function dia memang best gila sebab dia akan serap minyak dekat kepala, kulit kepala hampa. Bukan kepala, kulit kepala. Lepas tu macam, contohlah macam kotor lah. Benda tu basic lah. Shampoo sebab rambut kotor, berdebu ke apa ke, dia akan hilangkan. Lepas tu dia akan buka kutikel rambut hampa. So lepas tu kalau hampa nak apply macam serum ke conditioner ke apa ke, so dia akan serap dengan elok. So selain daripada tu, dia dapat control minyak. Contohlah kalau rambut hampa berminyak, hampa boleh try pakai. Lepas tu dia ni best sebab dia boleh like macam function sea salt tu, dia macam bagi rambut hang volume lagi tau, macam lagi lebat kan, macam tu. So memang bagus gila. Shampoo dia memang ada function, bukannya wangi saja. Dua-dua ni ada function, tapi ikutlah harga dia murah sangat-sangat, 20 lebih je. Tapi aku tak tahu dia tahan lama mana. Contohlah macam aku pakai, aku tak shampoo setiap hari tau, sebab tak elok untuk rambut. Contohlah macam 2-3 hari lepas tu, rambut aku still berwangi lagi tau. Dia punya dua-dua combination ni memang wangi. Lepas hampa mandi and bila dah kering rambut tu, dia ada rasa macam lembut-lembut macam tu. Rasa macam pergi salon lah. Kau, tapi murah je buat kat rumah je. Yang pasti kalau hampa nak pakai shampoo ni, boleh pakai seluruh kepala rambut ke akar ke apa ke, bagus sebab dia akan kuatkan akar rambut hang tu. Lepas tu dia akan buang lebihan minyak. Siapa yang tak pakai shampoo tu memang kepala dia bau. Lepas tu kalau hampa pakai ni, rambut hampa akan jadi macam berkilat tau. Bukan berkilat berminyak. Dia serat minyak tapi nampak berkilau. Macam dalam iklan shampoo tu. Kena habak cara pakai. First kali kena pakai shampoo ni. Okay, lepas tu hampa tuang shampoo kat tangan. Lepas tu hampa bubuh layang sikit kan. Lepas tu bilah-bilah kat kepala apa semua. Aku basuh. Okay, basuhkan semua shampoo, sabun tu. And then baru pakai conditioner. Conditioner ni pula, dia function dia macam bagi untuk melembutkan kulit. And then dia sama juga bagi rambut hampa volume. Sebab ya, dia dua-dua sisok. And memang function sisok tu yang tu bagi lembut, bagi halus, bagi dia macam bersihkan kulit kepala. And then dia bagi tebalkan rambut. And dia bagi dia serap minyak. Tapi cara nak pakai dia macam berbeza sikit tau. Sebab conditioner ni hampa tak boleh bagi kena akar kepala, kulit kepala, akar kepala, kulit kepala. Sebab apa?
Tapi jangan bagi pakai lah. Jangan bagi kena. Dia berbeza sikit dengan shampoo yang tu je lah. Dia bagi kena dekat ujung-ujung rambut macam tu. Dekat rambut sahaja, okey. Lepas tu hampa kena tinggal dalam 2-3 minit macam tu. Lepas tu hampa bilah lah sampai rasa bersih. Ha. Lepas tu habis, siap. Lepas tu, kalau hampa nak sambung next hair routine ke apa, serum ke apa ke, teruskan je. Ni memang macam basic lah. Tapi paling basic shampoo lah. So macam siapa yang tak ada shampoo yang macam sesuai dengan diri dia, hampa boleh try, okey. Produk ni memang selamat. Umur 13 tahun ke atas boleh dah pakai. Yang mengandung ke, menyusu ke, semua boleh pakai. So dia tak bahaya. And dia tak test dekat animals macam biasa. And dia ada certificate daripada BPOM. So memang selamat untuk dipakai. Kalau tidak, kenapa aku pakai? Daripada tahun lepas lagi aku pakai. So memang aku recommend produk Scarlett ni. Wangi, lepas tu macam murah. Walaupun dia produk macam Indo kan, international. But murah gila. Memang berbaloi gila kalau nak try. Okay. Thank you for watching. Bye.